Hai semua, hari ni I nak ajar you guys buat telur dadar macam dekat kedai tu. Okey, mula-mula kita ambil mangkuk, lepas tu jangan lupa basuh dulu telur tu, okey. Pecah je kan telur tu dekat dalam mangkuk. Okey, nampak tu kesunyian telur tu. Okey, kacau dia pakai garpu. Cara tak perlu lama pun. Ikut korang lah. So, lepas tu masukkan lada hitam dan garam. Garam halus, okey. Kacau-kacau, lepas tu masukkan sedikit air. Lepas tu potong bawang. Ini optional, kalau you guys nak suka bawang, bolehlah masukkan. Kalau tak, just tak payahlah. Potong ikut style macam mana pun. Lepas tu masuk je kan berapa banyak yang korang nak. Masukkan, masuk kacau je. Kacau. Okay, dah sedia untuk goreng lah. So, kita panaskan kuali. Lepas tu tuang minyak. Lepas tu kita tunggu sampai minyak tu betul-betul panas. Api kena besar, okay? Okay, kita kena masukkan telur tu. Cara masukkan pun kena tinggi sikit. Bukan macam biasa lah, tu rahsia dia. Nampak tak? Seksi tak dia? Okay. Wow. Nampak simple tapi ada cara dengan teknik dia. Okay, so kita tunggu sampai bawah dia dah perang. Okay, nampak? Dah boleh nampak kat sini dia dah macam brownish macam tu. Kalau you guys tak tahu, boleh ambil sudik. Kita check dekat bawah dia, angkat sikit. Okay, dah boleh terbalikkan. Balikkan tapi hati-hati, okay? Sebab minyak panas. Nampak tak tu asap dia? Balikkan. Sekali terbalik je. Lepas tu sini kita tunggu bawah dia pula masak. Lepas tu kita dah boleh angkat. Okay, sambil-sambil tu jangan tinggal tau ni, sebab kita pakai api besar. So sediakan pinggan, lapik dengan tisu ke atau pakai penapis. So angkat elok. Dah angkat baru tutup api. Okay, tunggu kejap. So letak atas pinggan. Nampak tu, wow. My god, siapa je tak suka benda ni. Okay, jom kita rasa. Nampak tu, ada nasi, tom yum or maybe paprik. Selamat mencuba you guys. Okay, bye bye.